Selain sekolah-sekolah kerajaan, sekolah-sekolah swasta juga memainkan peranan penting dalam pertubuhan dan perkembangan pendidikan rakyat di negara ini. Bersempena dengan sambutan Hari Guru yang jatuh pada 23 hari bulan September, seperti lazimnya, sekolah-sekolah di seluruh negara turut meraikannya. Mengikut agenda dan format yang berbeza di sekolah masing-masing bagi sama-sama menghargai jasa guru-guru yang banyak berkorban demi menyampaikan ilmu berguna untuk masa depan anak-anak bangsa. Dengan tema sambutan Guru Pemangkin Insan Berwawasan, baru-baru ini Sekolah Payub turut mengadakan sambutan Hari Guru yang diadakan di Dewan Sekolah tersebut. Sekolah Payub merupakan salah sebuah sekolah swasta yang tertua di daerah ini. Ia mula ditubuhkan pada tahun 1950 di sebuah bangunan separuh kekal yang terletak di Pekanbangan dan kemudian berpindah ke bangunan kekal pada tahun 2012 yang kini mempunyai seramai 10 orang guru, 76 orang murid dan 5 orang kakitangan sekolah. Acara sambutan pada tahun ini telah diserikan dengan pelbagai acara persembahan pentas diikuti dengan acara makan malam. Tahun ini, sambutan Hari Guru turut melibatkan 4 buah sekolah Cina yang lain iaitu dari Sekolah Chung Hua Tutong, Chung Hua Kiudang, Chung Hua Lian Sungai Liang dan Sekolah Chung Hua Labi. Kita dengarkan penjelasan lanjut dari Guru Besar Sekolah Payub, Awang Ang Wah Bin mengenai acara yang diadakan ini. Ya, tujuan utama yang sini ini sama-sama meraihkan Hari Guru bagi tahun ini yang mana kemudian mendirikan juga mengiktirafkan 23 September tiap-tiap tahun adalah Hari Guru bagi setiap negara Brunei Darussalam. Ini adalah kali yang ketiga. Yang pertama ditubuhkan ataupun diadakan pada tahun 2013, yaitu dikendalikan oleh Sekolah Chung Hua Tutong. Yang kedua, Sekolah Chung Hua Labi. Jadi tahun ini kebetulan Sekolah Payok diamanakan untuk mengendalikan sebagai tuan rumah, mengendalikan Hari Guru bagi tahun 2015. Yang tu terlibat ialah 5 buah sekolah rendah Chung Hua, negara Brunei Darussalam, iaitu satu Sekolah Payok, kedua Sekolah Chung Hua Tutong, ketiga Chung Hua Kiudang, keempat Chung Hua Labi dan kelima Chung Lian Sungai Liang. Perisian acara ini ialah satu daripadanya akan membagi cendera hati kepada setiap guru yang berkhidmat ke 5-5 buah sekolah. Selain daripada itu, kami ada tiap-tiap sekolah mengadakan satu persembahan sama ada nyanyian, permainan dan sebagainya. Ada sumbangan kepada tiap-tiap sekolah. Kalau selesai, ini adalah satu penghargaan oleh ahli jawatan kuasa tiap-tiap sekolah untuk memarikan guru, sebab guru ini adalah satu penyuluh dan juga sebagai pendidik untuk anak-anak yang masa depan. Maka kami sebagai guru ucapkan ribuan terima kasihlah atas jasa baik kenangan semua ahli jawatan kuasa terhadap guru demi anak-anak bangsa negara Brunei Darussalam. Perancang masa akan datang juga akan diteruskan juga, iaitu 5 buah sekolah akan bergilir-gilir untuk mengadakan atau acara itu, terpulang kepada guru-guru besarnya nanti apa rancangan yang akan diungkapkan. Bahkan mungkin kali oleh kerana Sekolah Negara Brunei Darussalam, sekolah Cinanya ada 8 buah, sementara kami buatkan 5 buah dulu yang sekolah rendah, yang 3 buah dulu sekolah menengah. Jadi memudahan dengan adanya sepaduan untuk 8 buah sekolah ini akan diadakan pada satu perpaduan, adakan satu Hari Guru itu lebih meriah demi memberi semangat kepada guru-guru agar lebih berhemat, lebih cegas bertanggungjawab demi masa depan kanak-kanak. Peredaran zaman dan kemajuan teknologi tidak pernah mengubah jasa dan tugas guru dalam mendidik dan membekalkan ilmu kepada seluruh pelajar. Tugas guru pada masa kini pula semakin mencabar, yang mana memerlukan kreativiti dan inovasi bagi memastikan pengajaran dan pembelajaran lebih berkesan kepada pelajar selaras dengan SPN 21. Untuk itu, sama-samalah kita mengenang dan menghargai jasa guru-guru kita sebagai model insan yang berguna untuk masa depan.